reptile macam tu tadi kan. Oh, tak boleh juga. Okey. Tak apa, tak apa. Nanti saya kontrol. Okey, kita mula. Okey, boleh start. Boleh start. Boleh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Harap semua dalam keadaan yang baik. Terlebih dahulu, izinkan saya untuk memperkenalkan diri saya. Saya, Kartiani Madhavan, selaku moderator untuk sesi pada kali ini. Dan saya juga mengambil kesempatan ini untuk memperkenalkan saudari Sharmini Manimaran selaku host untuk sesi pada kali ini. Kami berdua merupakan guru pelatih dari IPJ Kampus Bahasa Melayu. Selamat datang ke GG APEC Weekend Staying Connected 5.0. Jangan lupa hashtag kita, hashtag GG APEC. Ini merupakan sesi ketujuh dengan tajuk Jom Kuasai Google Slide Macam Pro. Wah, hebatnya tajuk kita untuk sesi pada kali ini ya. Jadi, untuk mengetahui lebih lanjut mengenai Google Slides, kekal bersama kami sehingga akhir. Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya akan memperkenalkan presenter kita pada hari ini. Beliau ialah Encik Muhammad Firdaus bin Muhammad Jamil. Cikgu Muhammad Firdaus merupakan seorang guru di SMK Tanjung Belanja yang terletak di Parit, Perak. Beliau berpengalaman mengajar selama 16 tahun dan beliau merupakan guru penyelaras bestari yang mengajar subjek sains, TMK, RBT, PJPK dan pendidikan Islam. Beliau mempunyai Google Certified Educator Level 2. Bukan itu sahaja, beliau merupakan GWFE Champion iaitu Google Workspace for Education KPM. Beliau sangat bergiat aktif dalam perkongsian ilmu ICT. Maka pada hari yang bertuah ini akan kita dapat ketahui perkongsian bermanfaat daripada Cikgu Muhammad Firdaus dengan tajuknya Jom Kuasai Google Slides Macam Pro. Baiklah, sebelum memulakan perkongsian pada hari ini, suka saya untuk mengingatkan semua agar untuk terus stay connected untuk mendapatkan manfaat dan di akhir perkongsian nanti kita akan kongsikan paskod untuk janaan e-sijil. Jangan lupa klik tanda like di YouTube, kongsi dan langan. Tanpa membuang masa, saya mempersilakan Encik Muhammad Firdaus bin Muhammad Jamil untuk berkongsi dengan kita tentang Jom Kuasai Google Slides Macam Pro. Dipersilakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Okey, hari ini kita akan berkongsi mengenai tip-tip dalam Google Slides. Saya rasa semua orang dah pernah guna Google Slide. Jadi hari ini kita bugarkan kembali. Kita remind kembali, kita refresh kembali. Okey, tip-tip yang ada dalam Google Slide. Okay, bersama saya, Cikgu Muhammad Firdaus, Cikgu Muhammad Jamil. Okey, saya perlibukan slide. Okey, sebelum kita pergi kepada slide. Okey, dalam slide ni kita boleh masukkan beberapa elemen-elemen seperti elemen soalan, elemen poll, elemen-elemen seperti kita nak minta respon daripada orang secara live. Okay, di sini ada elemen-elemen ini dalam Google Slide. Okey, saya kongsikan dengan anda respon. Okey, tuan-tuan boleh taip collev.com/MMOE655. Okey, kita nak dapatkan respon daripada tuan-tuan semua. Okey, saya masukkan dekat ruangan komen ya. Kalau tengok dekat ruangan komen MMOE655. Okey. Okay, poll listening maksudnya poll everywhere yang ada dalam Google Slide.
yang kita boleh tambah masuk dalam ni, dia cuma extension daripada Google Chrome. Extension dari Google Chrome, extension tu kita boleh install saja dalam Google Chrome. Dia akan synchronize dengan Google Slide. Okey, pukul tu. Jadi dalam pukul tu kita boleh minta feedback daripada penonton secara live. Dan bila penonton isi respon tu, dia akan keluar dekat slide tu. Dia akan keluar dekat slide. Okey, semua jawab. Semuanya jawab. Muka senyum. Ada yang sedih ke? Tak ada yang sedih. Oh, ada seorang yang sedih. Ada yang marah? Okey, tak ada yang marah. Okey, ini respon-respon ni kita boleh type secara live. Okay, melalui Google Slide. Dalam Google Slide ya, tuan-tuan semua. Ada yang perasaan berbelah pagi, ada yang marah, ada yang macam-macam. Dan respon tu kita boleh setkan dia mana boleh type satu respon ataupun dua respon. Ataupun tiga respon. Ataupun dia boleh delete balik responnya. Okey, nampak kan? Nampak ada pergerakan dia. Okey. Okay, bila saya next slide. Pernahkah anda menggunakan poll melalui Google Slide sebelum ini? Okay, jika pernah gunakan poll, anda boleh ketik butang yes. Kalau tak pernah, boleh ketik pada butang no. Ataupun gambar no tu. Okay, di sini ada 60% pernah menggunakan. Oh, 60% tidak pernah menggunakan. Dah turun. Peratus dia sentiasa berubah berdasarkan feedback daripada kita. Okey, cuba tengok. Sekarang penggunaan dia 33%. 67% tidak pernah menggunakan dia. Ini elemen-elemen yang ada dalam poll. Polis, maksudnya poll everywhere. Dan kita boleh add on masukkan ke dalam Google Slide. So, bila kita bagi feedback, dia akan berubah-berubah ikut keadaan semasa itulah. Okey, saya ingat slide saya lagi sekali. Bila saya ingat slide, dekat paparan tuan pun sama juga. Dia akan sama juga, dia akan net soalan poll tu. Okey, anda berasal daripada mana? Kita nak tengok kita ni berasal daripada mana. Okey, anda boleh pinkan saja dekat lokasi yang anda berada sekarang. Okey, ada yang berada berasal daripada Australia apa ada? Australia ada, daripada Malaysia, daripada Sabah, daripada Amerika pun ada, Afrika pun ada, daripada Rusia pun ada. Okey, macam-macam kita boleh pinkan saja. Nampak sangat interaktif. Okey, polis ni kita boleh gunakan untuk masukkan soalan-soalan semasa sesi perbentangan sama ada dengan audien ataupun dengan murid ataupun dengan pelajar kita. Kalau kita ada pelajar, kita boleh tanyakan soalan, minta feedback daripada pelajar-pelajar kita. Kalau kita dengan audien, kita minta pada audien. Maksudnya kita boleh minta feedback secara live. Majoriti daripada Malaysia, nampak pergerakan itu, screen tu kita nampak, screen tu bergerak dekat screen. Okey, kita slide next slide lagi sekali. Okey, di sini okay, tuan-tuan boleh kembali kepada YouTube kita. Okey, kita nak tengok macam mana nak tambah poll ni. Okey, macam mana kita nak tambah poll dalam Google Slide? Okey, macam mana? Okey, senang je. Kita pergi pada Chrome Web Store. Okey, kat Chrome Web Store tu, okey, type je poll everywhere for Google Slide. Nanti dia akan keluar paparan dia macam ni. Okey, bila kita keluar, ketik saja pada poll everywhere for Google Slide. Dia akan keluar paparan sebelah kanan tu, add to Chrome. Kita klik saja butang add to Chrome. Nah, dia terus masuk. Dia akan terus masuk. Okay, kita tengok contoh ya. Tengok contoh. Okey, kita buka. Chrome Web Store. Okey, Chrome Web Store ni adalah maksudnya simpanan ataupun kedai-kedai, simpanan-simpanan ataupun app-app yang ada dalam Google Chrome yang kita boleh masukkan. Dia macam extension lah, extension. Semalam ada sisi extension dalam Google Chrome. Boleh cikgu sini ya. Okey, kita tengok. Kita buka Chrome Web Store ni. Okey, kita tarik dia dekat store ni. Dekat search store ni. Full every where
Oh, Google Slide. Kita tarik dia. Itu dia akan keluar dekat bahagian tarian bawah tu ya. Okey, ya, dia dah keluar dah paparan dekat sini. Okey. Phone everywhere for Google Slide. Okey, kita klik saja yang hak ni, yang gambar ni. Okey. Dekat sebelah kanan tu dia ada butang Add to Chrome. Add to Chrome. Okey, di sini ada remove from Chrome. Okay, remove. Kalau kita nak buat lah, saya dah add. Jadi dia akan keluar butang remove. Kalau kita belum lagi add, dia akan pilih kat sini Add to Chrome. So, kita ketik saja butang ke situ. Pilih account mana yang kita nak. So, dia akan terus saja masuk. Dia akan terus saja masuk. Dekat paparan ni ya. Dekat paparan atas ni. Dekat Phone Everywhere ni. Dekat ribbon atas ni. Dekat sebelah head ni. Dia akan masuk Phone Everywhere. Memang sangat mudah. Memang sangat mudah. Very simple. Okey. Seterusnya. Okey, jika tuan-tuan tertinggal, okay, tuan-tuan boleh ulang balik. Boleh, orang kata apa, kita rewind balik. Kita punya YouTube tu eh. Okey. Seterusnya. Tengok tips dalam slide. Okey, apa tips-tips yang ada dalam slide ya? Tips yang ada slide. Okay, bila kita buat Google Slide ni, kita kena ada tips. Okay, yang pertama, kita kena banyakkan image, kurangkan teks. Maksud kita kena banyakkan gambar-gambar. Teks tu kena kurangkan. Kadang-kadang bila terlalu banyak sangat teks, audien jadi pening. Dia tak nak baca ya. Jadi bila ada gambar tu, tengok gambar dia dah tahu dah. Oh, okey. Atau gambar pun dah tahu dah. Okey, maksudnya kadang-kadang satu kataan tu tak perlu diterangkan dengan perkataan, tapi dapat diterangkan dengan gambar. Okey, one story per slide. Maksudnya satu slide tu satu cerita. Satu slide tu satu isi. Dan kita masuk semua tu dalam satu slide, dia akan lebih crowded dan dia akan menyebabkan terlalu banyak dan jadi orang kata apa, jadi penuh lah, penuh, crowded eh. Kemudian gunakan rule 248. 248 tu maksudnya kita pembahagian dalam paparan slide tu. Kemudian kurangkan perkataan dalam slide, macam tadi, kurangkan perkataan dalam slide. Gunakan image HD. Kalau kita masukkan image tu, jangan cari image yang gambar pecah-pecah. Gambar pecah-pecah ni bila kita tengok pun kita rasa tak sedap. Okay, bila gambar HD tu tengok sekali, oh, biasa gambar ni. Dia akan menyebabkan audio tu tertarik ya. Okay, kemudian don't try to replace you. Jangan menyebabkan slide tu hanyalah sebagai kata, bahan bantu kita untuk menyampaikan sesuatu isi kepada audien. Jangan sampai ia menggantikan tempat kita. Don't try to replace you. Itu tip yang ada dalam slide. Tip yang ada dalam slide. Okey, kemudian. Okey, tip yang ketiga. Okay, gunakan layout yang dicadangkan oleh slide. Sebenarnya slide ni, ataupun PowerPoint tu sendiri, dia ada cadangan layout-layout. Bila kita masukkan gambar, kita masukkan perkataan, dia dah bagi cadangan. Dia bagi cadangan. Cadangan tu ada dekat mana? Okey, dia ada dekat butang explore. Titik butang explore. Sebab tu kita masuk kat slide tu, dia ada keluar dekat butang explore. Dia akan keluar automatik kat sebelah kanan kita tu. Contoh paparan-paparan yang kita nak. Memang dia dah bagi siap. Okay, sebagai contoh, tengok di sebelah kanan kita ni. Bila kita masukkan gambar saja, di sebelah kanan ni dia akan bagi contoh-contoh layout. Contoh-contoh layout. Kata letak dia. Maksudnya dia akan bagi layout sangat straight. Kalau bentuk macam-macam. Itu dalam bentuk macam-macam. Dia ada dekat butang explore. Ini memang mudah saja. Memang sangat mudah. Okey. Okey, seterusnya. Okey, dalam slide ni juga kita boleh crop image. Kita boleh crop image mengikut bentuk kesukaan. Okay, kita boleh masukkan gambar. Kalau kita crop tu crop sesak saja kan, segi empat tepat saja. Ataupun crop dalam bentuk square, segi empat sama tu kan. Tapi dalam slide ni kita boleh crop image mengikut butang shape. Caranya adalah kita klik pada bahagian image. Okey, ada image tu. Kemudian dekat image tu ada anak panah kecil. Pull down menu tu.
anak paling kecil tu, yang sebelah kanan. Kemudian ada butang krok. Kemudian ada butang stick. Okey. Okay, slide ni nanti saya akan kongsikan dengan anda semua. Slide ni sebagai sebagai rujukan atau sebagai kata apa? Sebagai handout lah, handout untuk tuan-tuan semua nanti. Nanti saya akan bagi link untuk perkongsian dengan anda semua. Okey, macam mana cara nak buat? Okey, tunjuk contoh lah, contoh. Okey, tunjuk contoh. Kita tengok contoh ya. Okey, saya buat satu slide baru. Okey, saya nak masukkan satu image dekat sini. Okey, nak cari image pun tak mudah. Tak ada susah eh. Senang dia sekarang ni. Ada butang image dekat sini. Insert image. Okey, di sini dia bagi paparan upload from computer. Kita nak upload dari computer boleh. Ataupun save the web pun boleh. Nak cari terus melalui laman web. Tanpa kita perlu pergi ke slide yang baru. Atau kita buka tab yang baru. Kita boleh cari terus melalui Google Slide image tu. Memang sangat mudah eh. Kita boleh cari terus melalui Google. Google Slide. Contoh saya nak image apa. Saya nak gambar. Gambar waterfall. Okey, gambar air terjun eh. Okay, nampak gambar air terjun. Okey. Saya ketik saja pada gambar yang saya nak tu. Saya pilih gambar. Saya pilih gambar. Okey, saya katakan saya nak gambar yang ni. Oh, gambar ni menarik. Saya ketik dua kali. Double click. Kemudian dia akan masuk dalam dalam ruangan ni ya, dalam ruangan kita ni. Ada ruangan slide ni. Okey. Sekarang gambar ni dia dalam bentuk memanjang ke atas. Jadi saya nak crop. Nak crop dia dalam bentuk shape. Dalam bentuk shape yang kita nak pilih ya. Contoh-contoh. Okey, dekat crop ni, sebelah crop ni dia ada pull down menu. Dia ada anak panah kecil tu sebelah kanan. Sebelah butang crop tu dia ada anak panah kecil. Okey. Klik pada anak panah kecil tu. Dekat crop tu. Okey. Ah, dia ada butang sikit. Saya besarkan sikit slide ni. Nah, supaya kita nampak. Tak lama tak nampak tu. Okey. Ini di sebelah sini ada butang shape. Ada butang arrow. Ada call out. Ada equation. Okey, saya nak butang shape. Saya nak gambar. Gambar lettering board. Okey. Nampak? Terus jadi gambar. Gambar silat kat sini. Very simple. Okay, saya tak nak gambar shape ni. Saya nak shape yang lain. Saya nak bentuk. Bentuk pie. Okey, jadi bentuk pie. Nampak tuan-tuan eh? Sangat mudah ya. Sangat mudah. Okey, anda ketik pada butang crop. Anak panah kecil sebelah situ. Okey, kita boleh pilih image mana yang kita nak. Image mana yang kita nak. Memang sangat menarik. Kalau sekolah-sekolah tu memang kita boleh buat macam-macam lah. Saya nak gambar explosion. Gambar macam explosion ni ya. Okey, nampak. Memang kita boleh. Kita boleh crop ikut bentuk yang kita suka. Crop ikut bentuk yang kita suka. Okey, dari segi line tepi ni. Kalau kita nak line tu tebal sikit. Line ni kecil, tak nampak kan. Kita boleh klik pada garis-garis ni. Namanya border width ni ya. Dia punya ketebalan border ni. Okey, kita pilih kita nak satu pixel ke, dua pixel ke, 8 pixel. 8 pixel dia tebal. Okey, warna border ni. Warna border line tepi ni pun boleh pilih. Kita nak warna apa. Dekat pencil ni. Okey, dia ada pilihan warna kat sini. Memang sangat mudah eh. Sangat mudah. Ada warna biru. Ada warna merah. Kita boleh masukkan image. Dan kita crop mengikut bentuk. Okey, saya masukkan lagi satu image. Image, kita masuk search the web. Okey, saya nak gambar lain pula. Saya nak gambar. Okey, saya nak gambar. Gambar Beho. Okey, gambar Beho. Beho. Okey, saya masuk satu gambar Beho. Okey, saya nak crop Beho tu jadi dalam bentuk bentuk sama dengan. Ha, jadi bentuk sama dengan. Ha, ada eh, bentuk sama dengan. Okey, saya nak crop dalam bentuk bentuk hat. Ha, dalam bentuk hat. Okey, saya nak tebalkan sikit dia punya line dia tepi. Saya ambil 12 pixel. Okey. Border dia kita ambil warna yang terang sikit lah. Kita ambil warna yang agak gelap. Okey. Kita ambil warna yang menonjol. Yang warna ni ke. Okey. Memang sangat mudah ya. Okey. Itu adalah bahagian crop image. Crop image mengikut bentuk. Mengikut bentuk. Mudah saja. Okey. Kemudian
tips yang lain. Okey, tips yang lain tu sama je, dia kata masukkan imej cucaan kita ni daripada internet tanpa perlu membuka tab yang baru je macam tadi tu. Kita hanya klik butang imej, kita klik paste from the web. Kita tak perlu buka imej baru, kita tak perlu copy, kita tak perlu nak paste kat sini. Kita boleh buka direct daripada dalam Google Slide ni. Dan kita boleh pilih imej mana-mana yang kita nak dan kita boleh masukkan seberapa banyak imej dan kita boleh susun mengikut kesukaan kita. Mengikut kesukaan kita. Memang sangat mudah. Tak perlu kita nak buka tab baru, nak buka dekat tab baru, nak cari pula kat Google Google, nak masuk. Okey, di sini pun dia dah ada siap. Sebagai contoh, sebagai contoh, okay, sebagai contoh, macam tadi lah, macam tadi. Okey, dekat image tu, dekat image, okey, dia ada sini, upload from computer, search the web, dan kita boleh ambil daripada Google Drive, boleh ambil daripada Google Photo, boleh ambil daripada URL, dan boleh ambil daripada kamera. Maksudnya kita nak snap gambar kita pun boleh. Kamera tu, gambar kita kan. Okey, sekarang kita boleh buka lah kamera sebab saya telah gunakan untuk last ni. Kita buka kamera tu, nanti last kamera hilang. Okey, di sini, maksudnya kamera pun boleh. Kalau tuan-tuan ada webcam dekat laptop tu, tuan-tuan boleh gunakan insert image melalui kamera ni. Kamera. Tapi tak adalah secantik gambar TikTok. Kalau gambar TikTok tu, dia ada filter. So, bila kita guna gambar TikTok tu, mungkin TikTok automatik akan jadi cantik, akan jadi cool. Hilang darah awak dia. Tapi di sini kamera webcam dia adalah gambar yang original lah. Original. Okay, kalau nak filter, kita filter kat lain. Okey. Okay, di sini, di bawah ni pun ada insert-insert image. Dekat atas ni pun ada. Dekat ribbon atas ni. Dekat atas ni pun ada insert image. Ada juga kat atas ni. Maksudnya kat bawah pun ada, kat atas pun ada. Kalau tak ada kat bawah ni, tengok dekat atas. Kadang-kadang kita tertekan butang menu ni, kita hide. Bila kita hide menu, kita tak nampak. Oh, mana dia? Kita boleh show balik menu. Okey, tips yang ke berapa dah ni? Okey, image kita ni, kita boleh adjust dia bagi jadi lebih menarik dengan menggunakan format option. Menggunakan format option. Gambar-gambar kita masukkan ni kita boleh adjust. Kita boleh adjust. Kita boleh recolor balik. Kita boleh masukkan bayang-bayang. Kita boleh masukkan reflection. Ada mana? Ada di butang format option. Ini contoh. Contoh dia. Okay, saya masukkan satu image kat sini. Okay, saya masukkan image apa kat sini? Saya masukkan image from first the web. Okay, saya masuk gambar Big Hole tadi lah. Big Hole tadi tu. Okay, saya masukkan image. Okay. Okay, kita nak edit image ni. Dekat atas dia ada butang format option. Dia ada butang format option. Kita klik pada butang format option tu, dia akan keluar sini rise pula dah. Dia akan keluar size and rotation. Dia akan keluar size and rotation. Size and rotation tu kita boleh kecilkan dia. Maksudnya kita boleh kecilkan dia punya kelebaran dia dan ketinggian dia. Dan skala dia kita boleh kecilkan kat sini. Kita boleh adjust kat sini. Kita nak dia kelebaran dia pendek. Ketinggian pun kita boleh adjust. Dekat sini pun boleh. Okey. Kemudian di bawah ni dia ada butang rotate. Rotate ni maksudnya kita nak pusingkan dia. Kita nak pusing dia 90 darjah pun boleh. Nak pusing 180 darjah pun boleh. 270 darjah pun boleh. Ataupun 360 darjah pun boleh. Kita pun juga boleh flip. Flip horizontally. Flip secara horizontal. Flip secara apa kata? Mencacang ke apa benda horizontal ni. Okey, kita boleh flip. Maksudnya, dekat tempat korek tu dia pergi sebelah kanan. Dia pergi sebelah kanan. Kita boleh flipkan dia. Dan kita boleh flip secara menegak. Vertical. Nampak? Kita boleh flipkan dia. Dan kita boleh rotate, pusing. Berapa darjah kita nak pusing. Berapa banyak darjah kita nak pusing. Berapa degree. Kita boleh ketik saja pada butang angle ni. Okey. Kalau tak nak guna yang angle ni, kita boleh guna yang bulat kat atas ni. Kita adjust lagi bulat kat atas ni. Okey. Kosong balik. Okey. Position. Okay, position ni kedudukan dia. Nak berada di mana? Top left ke ataupun center. Okay, recolor. Recolor ni kita nak recolor balik. Kita nak recolor balik. Jadi warna kan ni warna yang macam plain lah. Warna yang hitam putih ke. Okay, warna yang macam biru-biru macam ni ke. Warna yang kelabu-kelabu ke.
kita boleh tidur dekat ini kala ni. Nampak ada warna dark. Okey, nombor jadi warna osku pun boleh. Dia ada kat rincala ni. Okey, adjustment. Adjustment ni kita nak adjust dia. Okey, adjust ni macam kita nak adjust gambar tu. Kita boleh kuatkan kecerahan dia. Dan kita boleh kurangkan kecerahan dia. Dan kita boleh set contrast dan brightness. Dan transparency dia. Maksudnya, transparency gambar tu. Nampak? Jadi semakin transparent. Transparent tu duduk sinar lah. Semakin transparent kita pasang balik kepada warna asal tadi. Mungkin tak nampak. Okey, nampak? Dia dah jadi nude. Nude sinar. Okey, nude sinar ni maksudnya kalau di belakang ni ada image yang lain, dia akan nampak image yang belakang tu. Contohnya, saya masukkan satu contoh image. Okey, saya masukkan contoh ada satu image. Okey, saya sudah buat. Saya masukkan nombor apa? Nombor mountain. Nombor bukit. Okey, gambar bukit. Okey. Kita letak di belakang ya. Kita order, order ni macam kita hantar dia. Order ya, order macam order kita tarik tu. Kita hantar dia, kita send to the back. Send to back. Okey, cuba tengok yang backhoe tadi tu dah jadi transparent. Nampak? Dah jadi transparent. Jadi transparent. Maksudnya untuk kita buat grafik ataupun untuk program atau apa, kita boleh gunakan yang ni. Adjustment ni, kita boleh setkan dia sebagai transparent ke, tak transparent ke. Okey, ni tak ada transparent. Ni untuk transparent. Maksudnya kita boleh nampak sedikit-sedikit. Ada backhoe kat belakang tu. Ada backhoe, ada. Kita boleh set dia macam tu ya. Okey, tu untuk format option. Untuk format option. Okey, kalau kita tak nak, kita reset balik. Kita boleh reset balik. Okay, drop shadow ni maksudnya kita masukkan bayang-bayang. Masukkan bayang-bayang. Okay, dia ada bayang-bayang. Okey, yang masuk pun tak apa. Nak masuk pun tak apa. Kita boleh adjust bayang-bayang tu. Yang macam kita boleh adjust angle ni kat mana. Nak keluar angle sikit. Okey. Sebab dia dah transfer yang so kita tak nampak lah. Tak nampak dia punya angle tu lah. Okey, kita boleh letakkan distance tu kat mana. Nampak bayang-bayang kat belakang tu. Bergerak sikit. Okey. Transparent tu, ok. Biasa ni kita nak gelapkan dia dalam bentuk opaque, legap ataupun kita nak transparentkan dia. Bayang-bayang pun kita boleh pilih sekali ya. Kita boleh pilih sekali bayang-bayang tu. Kita boleh pilih warna purple ke. Itu bayang-bayang dia. Distance dia, jarak dia. Kedudukan dia, tengok ah, boleh. Boleh adjust. Blur. Maksudnya dia punya kepudaran dia tu. Radius blur tu. Blur dia tu. Ok. Itu dia panggil bayang-bayang. Okey, kita boleh kurangkan transparansi. Kita masuk sikit-sikit je bayang-bayang dia. Okey. Reflection. Reflection ni maksudnya reflect pantulan. Dia ada pantulan kat belah bawah tu. Macam gambar tu kat belah bawah tu dia ada pantulan. Ada pantulan. Saya sikitkan gambar ni mungkin tak nampak. Okey, saya buang gambar sedikit gambar belakang ni. Okey, nampak tak? Ni dia punya reflection dia ni. Ni dia punya reflection. Dia keluar kat bawah ni ya. Dia keluar gambar pantulan kat bawah ni. Kita boleh adjust dia punya transparent dia. Okey, boleh adjust. Okey, distance dia pun kita boleh adjust. Jarak dia. Kita boleh rapatkan dia ataupun kita nak jarak sikit. Size dia pun kita boleh adjust. Size dia pun kita boleh adjust. Nampak ada distraction kat sini. Okey, itu memang sangat mudah. Sangat mudah kalau kita nak buat. Kita nak buat poster pun boleh dari video slide. Kita saya ni memang saya suka buat buku program. Buat poster-poster sekolah ke. Menggunakan Google Slide ataupun Google Google Slide lah. Okay, sebab apa? Sebab dia ada banyak function dekat sini. Okey. Seterusnya. Okey. Dalam Google Slide ni juga dia ada diagram. Dia ada diagram yang dia dah bagi siap. Ataupun pertandingan dia dah bagi siap. Maksudnya kita boleh gunakan template yang dia ada tu, yang dia bagi tu. Kalau dalam PowerPoint tu dia ada Smart Art. Kalau perasan dalam PowerPoint namanya Smart Art. Tapi dalam Google Slide nama dia Diagram. Okay, dia ada kat butang Insert. Insert Diagram. Okey, dia ada Insert Diagram ni. Okey, kita pilih-pilih Diagram mana yang kita nak. Okey, contohnya. Contoh eh. Saya buat satu contoh. Kita buka slide baru. Contohnya saya masuk Insert. Insert. Mana ke Diagram tadi. Okey, di bawah ni ada Diagram.
Dia akan keluar di sebelah kanan dalam bentuk grid. Okey, bentuk grid dalam bentuk hierarchy. Hierarchy ni kita nak buat sebagai contoh, kita nak buat apa orang kata, nak buat carta organisasi. Ha, tu hierarchy. Carta organisasi. Kita boleh pilih. Ha, dia ada level lah, sama ada 4 level. Nampak? Kita boleh pilih 4 level. Ataupun kita boleh pilih nak 5 level pun boleh. Ha, tapi bila dah, kita dah pick tu, dia akan keluar dia kat sini. So, saya buang balik. Maksudnya 4 level. Ha, maksudnya 4 tingkat lah. Ha, 4 tingkat. Dia macam-macam level tu lah. Okay, nampak? 1, 2, 3, lapisan yang keempat, lapisan kelima. Ada 5 lapis level ni. Okay, color pun kita boleh adjust. Kita nak color apa? Ha, kita boleh adjust lah color yang nak hijau ke, nak merah ke, kita boleh adjust. Okey, kita padam balik level ni. Okey, kalau saya ambil 4, saya nak 4 level saja pun boleh. Ha, kita tukar pada level 4 ni. Nampak dia pun tukar 4, 4 level saja. 1, 2, 3, 4, 4 tingkat saja. Okay, itu dalam bentuk hierarchy. Dalam bentuk hierarchy ya. Kemudian dia dalam bentuk timeline. Timeline ni maksudnya garis masa. Kalau kita nak buat macam perancangan projek, kita ada garis masa ya. Kita ada garis masa. Kita nak masuk timeline. Kita boleh dia buat kat sini. Jadi dekat timeline ni kita nak masuk berapa garis masa. Kita nak masuk 4 bahagian ke, kita nak masuk 5 ke, ataupun 6. Kita boleh pilih. Ha, kalau kita ada banyak, kita punya apa garis masa tu, kita boleh masuk 6 timeline ada kat sini. Ini contoh dia dah banyak kat sini, kita pilih saja. Okey, saya ambil yang ni. Kita masukkan dia. Ha, nampak? Kita ubahlah kat sini. Kita edit saja. Tarikh ni, kita edit. Kita boleh tukar 20-22. Ha, ini tambah 20-23. Ha, ini bawah ni 20-24. Ha, sebagai contoh, 20-22 kita dapat 3 vaksin. 20-23 nanti kita dapat 4 vaksin. 20-24 kita dapat lagi vaksin lagi. Banyak masih terdapat. Nah, contoh lah contoh. Ataupun 2020 ni, hari lah orang ni, kita buat projek. 2023, projek tu siap. 2024, projek tu dibentangkan. Nah, contoh, contoh. Nah, sebagai contoh. Dan warna tu pun kita boleh pilih juga. Mengikut warna yang kita nak. Kita nak warna apa, dia keluar dekat sini. Nak warna merah ke. Nah, nampak template dia dah ada. Memang dah ada template siap. Template memang dah ada siap lah. Okey, memang sangat mudah ya untuk yang diagram ni. Okey, dia ada bentuk timeline, dia ada bentuk proses, dia ada relationship. Okey, relationship ni maksudnya dalam bentuk bulat-bulat pun ada, segi empat pun ada. Okey. Kemudian dia ada dalam bentuk cycle. Okey, cycle ni macam kitaran lah. Dia macam kitaran ya. Okey. Okay, kitaran, cuba tengok, ambil contoh. Ha. Dia ada 3 set, ada 4 set, dia ada 5 set. Contoh. Nampak? Mudah. Sebagai contoh, Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia. Okay, dia ada 5. Apa aspirasi Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia? Terletak kat sini, apa dia? Aspirasi yang pertama, aspirasi murid. Contohlah, contoh. Kalau salah, jangan marah. Aspirasi yang kedua, dia ada guru kat sini. Contohlah, contoh. Okay, jadi kita boleh edit dan tulisan tu pun kita boleh besarkan dia. Tulisan tu kita boleh edit, kita boleh saizkan dia, kita besarkan dia. Hanya kecil pada nombor font ni saja. Nampak semakin besar. Nampak semakin membesar. Cikgu biasanya dia ada ayat pendek tu orang sambung. Membesar. Okey, di sini diagram. Dia ada function diagram. Okey, kemudian tips yang lain. Okay, teks juga boleh diedit di atas sebarang foto dan teks tu kita bolehkan setkan textbox sebagai semi transparent. Maksudnya kita tak ada letak gambar teks tu, kita letak macam background dia macam warna macam tu je. Kita boleh setkan dia semi transparent supaya image belakang tu jadi lebih menarik. Sebagai contoh, sebagai contoh, mula-mula sekali kita nak letak slide ni sebagai satu jadikan background kat belakang ni ya. Background belakang ni kita pilih background same background Kalau tuan-tuan nak jadikan background untuk slide, tuan-tuan klik pada butang same background. Apa beza kita masukkan image dengan background? Background ni maksudnya dia tak ada bergerak-gerak lah. Dia memang permanent kat situ. Kalau image kita boleh adjust dia, kita boleh adjust. Jadi saya masukkan background kat sini.
Okey, background tu pun kita boleh pilih daripada mana, choose image. Sama ada kita nak save pada dalam komputer boleh, daripada kamera boleh. Kamera tu kalau kamera webcam kita lah, URL boleh, Google Photo atau Google Drive ataupun Google Image Search. Okey, setiap sini background apa? Setiap background kat sini, background wallpaper lah contoh. Kita akan keluar kat sini, background. Okey, pilih background mana, kita pilih je. Ketika saya nak pilih gambar ni, gambar ni apa, muka seluruh ni. Okey, saya pun klik done saja, done. Nampak dia jadi background. Ini dalam bentuk background ni. Ini bukan image lah, ini bukan image. Nampak tak ada gerak pun. Dia jadi background yang permanen pada sini. Okey, kalau saya nak ubah background pun boleh. Kita buat step macam tadi kan, kita right click, change background. Kita pilih background mana yang kita nak. Kita pilih saja background mana yang kita nak. Atau kita nak pilih tanda saja pun boleh. Anda pilih gambar pun boleh, image pun boleh. Macam dekat sekolah tu, anak nak murid saya, dia suka letak background 4G. Mungkin dia suka main game kot. Letak gambar, gambar apa, main, 4G lah. Benda lah, gambar-gambar game tu. Okey, jadi background kat sini, kita boleh pilih. Okey, kita boleh type dia apa sahaja background. Dan kita masukkan text box. Text box ni dia huruf T. Cari dia huruf T kat sini. Kalau tak jumpa huruf T kat sini, boleh pergi ke insert. Dekat insert dia ada butang text box. Ada text box. Okey, kita tarik dia kat sini, tarik drag. Okey, kita tarik kat sini apa dia? Musim luruh, musim luruh. Okay, tulisan tu kecil, kita besarkan dia. Kita bold, bold tu tebalkan, kita besarkan dia, besar. Okey, kita besarkan 60 lah. Okey, sekarang ni kita letak alignment dia center. Alignment tu penjajaran lah. Dalam bahasa Melayu kita panggil penjajaran. Dalam bahasa Inggeris kita panggil dia alignment. Alignment. Okay, dekat textbook ni saya nak letak, nak letak nak letak warna lah. Nak letak warna. Okay, kita boleh make custom. Custom ni kita boleh pilih warna mana kita nak. Okay, klik pada custom ni. Kita pilih warna mana kita nak. Kita nak katakan saya nak warna biru. Biru terang lah. Biru gelap. Biru gelap ke. Okay, kita pilih biru. Kemudian transparent ni. Referensi ni maksudnya saya nak jadi background dia tu tak adalah macam terlalu macam apa, terlalu pucat sangat. Saya nak macam nampak sikit background kat belakang tu. Jadi kita boleh adjust dekat transparency ni. Transparency ni saya adjust sikit. Saya ambil semi lah, saya ambil tengah-tengah dia. Okay, saya pun klik OK, nampak? Nampak ya? Okay, kat sebab tadi tu dia ada background yang transparent. Dia nampak sikit belakang ya? Dia nampak sikit kat belakang tu. Dia nampak kat belakang tu. Jadi tulisan tu tak nampak, kita boleh adjust tulisan tu. Kita ambil tulisan yang warna yang kata apa, kontra lah. Okey, tak nampak juga. Kita ni yang warna ni kontra. Okey, nampak tak? Nampak. Kita boleh nampak sikit background belakang. Bila nampak sikit background dekat lah belakang tu. Okey. Di sini kita boleh adjust. Kita boleh adjust. Okey. Nampak dekat tengah-tengah kita letak. Mungkin luruh. Maksudnya kat mana tadi kita nak jadikan dia transparent background ni. Kita nak klik pada butang pada gambar fill color ni. Fill color ni kita ambil custom. Custom. Custom ni maksudnya kita boleh reka sendirilah warna apa yang kita nak. Maksudnya dalam paparan color bawah ni dia bagi tak banyak. Jadi kita boleh pilih. Kita boleh pilih, kita boleh setkan transparent tu macam mana. Kita nak transparent dia macam mana. Nak sikit ke, nak banyak ke, kita boleh pilih. Kita boleh adjust. Kita nak color yang warna kita nak, kita boleh adjust kat sini. Okey, nampak? Kita boleh adjust color dia. Okay, kalau boleh, set dengan background tu, ialah dia kontra. Dia kontra. Kalau set, kalau background dia gelap, set tu kita ambil yang terang. Kalau set tu terang, background dia gelap. Kontra, supaya kita nampak. Supaya ini lah, nampak. Okey, tu tip untuk kita edit something eh. Okey, edit eh. Okey, kemudian okay, tip yang ke berapa? Okey, tip ni kita boleh masukkan video YouTube dalam slide. Boleh masuk YouTube dalam slide, tuan-tuan.
Ha, kalau kita mengajar murid tu, kita boleh masukkan YouTube, tak perlu pergi ke YouTube, kita masukkan terus dalam slide. Dan kita boleh masukkan tu, bolehkan boleh masukkan satu ni, kita boleh masuk banyak video dalam dalam slide tu. Ha, kita boleh setting dia nak play daripada mana ke mana, nak bermula daripada mana, nak tamat kat mana, kita boleh setting. Kita boleh setting dia punya perjalanan slide tu. Ha. Jadi, kalau internet kita nak juga, dia akan play automatik semua sekali keseluruhan. Nampak dia boleh masuk secara terus dalam Google Slide. Masuk masuk tu secara dalam Google Google Slide. Kita boleh setting image tu. Kita nak play tak pun boleh. Nak play sekali pun boleh. Bagi contoh ni contoh kan. Contoh yang kita setting masuk dalam dalam Google Slide ni. Okay, macam mana nak masuk YouTube ni? Susah je. Senang je. Senang saja ya. Senang saja nak masukkan YouTube ni. Nampaknya ada nak berapa video ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 video. Nampak? Dia play secara serentak. Dia play secara serentak. Serentak. Okey. Mana kita nak dapat video-video ni? Okey. Cara nak buat dia? Cara nak buat yang mudah dia. Kita tunjukkan contoh. Okey. Contoh. Nak masukkan video daripada you. YouTube. Hanya tambahkan. Kita pergi slide baru. Okay, saya nak klik butang insert saja, insert video. Ha, insert video kat sini. Ada insert, ada video kat sini. Okey, dia akan keluar kat sini. Nampak? Search by YouTube. Search by YouTube. URL pun boleh. Nama ada Google Drive pun boleh. Okey. Kalau Google Drive, ini contohlah pada Google Drive. Kalau Google Drive pun ada video. Ada banyak video dalam Google Drive. Okey. Okey, daripada Google Drive pun boleh. Daripada YouTube pun boleh. Nah, contoh kita nak masukkan video apa kat sini. Kita masuk video apa kat sini. Video dengan program. Program. Video kat sini. Contoh kita masukkan iklim-iklim lah. Contoh mudah. Iklim-iklim. Kita search dia kat sini. Dengan keluar. Iklim-iklim kat bawah ni. Pilih dia mana video kita nak, kita masukkan. Ataupun nak jadi contoh mikroorganisma, mikroorganisma. Okey, contohlah contoh kita nak ajar budak, mengajar murid. Okey, kita masuk. Klik saja, kita masuk. Dalam ni kita boleh adjust video ni. Okey, kita nak besar kecil pun boleh, tak masalah. Kalau kita nak masuk 4-5 video pun boleh, tak masalah. Ya, saya dah sebab ambil tu lah, full screen. Okey, sebab saya adjust, bagi duduk tengah-tengah elok-elok. Okey, sebelah kanan ni kita letak sikit lah perkataan kat sini. Nota, nota. Nota kat sini, jom belajar. Ini tanya dia kat sini. Jom belajar tentang mikroorganisma. Contoh, kita pun adjust lah, tulisan yang besar. Okey, kita pilih font. Kita adjust lagi besar sikit. Okey, kita boleh adjust lagi tengah-tengah ni. Okey, kemudian video ni. Okey, kita ketik pada butang video. Dia akan automatik keluar format option di sebelah kanan. Kalau dia tak nak, dia tak keluar juga, dia berdua tak nak keluar. Kita boleh right click. Dekat video tadi, dia ada butang format option. Ada butang format option ya. Okey, ketik pada butang format option tu. Okey. Di sini dia akan bagi kat sini play on click. Maksudnya bila kita buka, kita klik baru dia play. Okay, kita boleh pilih. Ataupun play automatically. Play automatically, maksudnya bila kita buka dia slide tu, dia akan automatic play. Macam tadi lah. Saya tak klik apa-apa pun. Tapi dia adalah automatic, dia akan play sendiri. Okay, bergantung kepada kalau internet kita ya. Okay, kita boleh start. Katakan kita nak video ni, kita nak pendek dia. Kita nak setel-setel, kita nak video ni panjang. 5 minit panjang. Kita nak yang setiap tempat saja. Kita tak nak intro ni. Kita nak ambil daripada contohnya. Okey. Kita nak start dari sini ya. Minit ke 19. Nampak bawah ni? Minit ke 19. Okey. So, kita start kat sini. Minit ke 19. Okey. Minit ke 19. Okey. Nak tamat dia kat mana? Kita boleh adjust trajectory. Katakan saya nak tamat kat sini lah. Nak tamat dekat minit 15 saat. 50 saat. Okey. 50. Contoh lah contoh. Okey. So nanti dia akan play. Dan terus play pada minit ke 19.
saat 19 dan dia akan stop pada minit ke 1 minit 50 saat. Ini contoh dia. Maka kita boleh gunakan kita nak video tu clear kat mana. Maksudnya ada dia perlu kalau video tu panjang sangat. Kadang-kadang budak ni boring juga. Orang pun boring juga video pada mana. Kita nak play satu setempat saja dia. So kita boleh adjust dia punya masa dia kat sini ya. Start at and at. Okey. Atau kita nak play video saja, audio kita nak mute. Kita nak terang sendiri dengan mulut. Ha, kita boleh mutekan audio. Ha, nampak mutekan audio. So bila tu kita akan play saja tanpa ada suara. Ha, tanpa ada suara. Okey. Size tu kita boleh adjust size macam tadi juga macam gambar tadi. Position pun kita boleh adjust position nak center ke apa ke. Okey, macam main bayang pun boleh. Okey, tak ada masalah. Okey, seterusnya kita ada kat sini sesi Q&A. Ha, dalam video slide ni, dia ada sesi Q&A. Maksudnya kalau saya buat slide show, saya boleh, tuan-tuan, satu dewan ni, bantang tuan-tuan buatlah satu dewan, saya bantangkan slide. Kadang-kadang, orang belakang tak tanya, kita tak nampak, dia tanya soalan. Maksudnya, kita boleh setkan soalan, sesi soal jawab tu, Q&A tu, question and answer tu, dalam video slide. Macam mana? Tapi dia syarat dia, mesti dalam keadaan review lah. Dalam keadaan slide show lah. Dalam keadaan slide show, review. Okey, dalam keadaan preview macam ni. Jadi dulu. Okey. Waktu saya preview ni, okay, tuan-tuan tengok dekat sebelah kiri bawah. Bawa mouse ke sebelah kiri bawah. Di sebelah kiri bawah ada titik tiga. Ada titik tiga ya. Titik tiga. Klik kat situ. Dekat more, ada Q&A. Tadi perkataan Q&A. More Q&A. Ataupun nak shortcut. Nak shortcut, klik saja huruf A. Tekan saja huruf A ya. Kat paparan keyboard kamu kita tu, ketik saja huruf A. Huruf A, dia akan keluar. Dia akan keluar Q&A. Okey, macam mana saya nak audio nak jawab soalan? Macam mana? Okey, maksudnya saya boleh setkan. Saya boleh startkan Q&A ni. Dia akan keluar soalan dekat atas tu. Dia akan keluar link. Okay, link tu slides.app.go.gl/studio-db-dt. Dia akan keluar situ link ke atas tu. Okey. Okey, dekat paparan saya ni dia ada satu paparan untuk Q&A. Dekat paparan tuan, cuma dia ada butang Q&A tadi, dia ada link tadi. Saya masukkan dekat, saya posisikan link tu dekat komen eh. Okey, saya tarik kat sini. slides.app.go.gl/7dbdt. Okey. Kalau tuan-tuan nak cuba tanya soalan boleh lah. Tuan-tuan nak tanya soalan boleh. Okey. slides.app.go.gl/7dbdt. Okey, saya masukkan dekat ruangan komen tu. Dekat ruangan komen tu. Okey, saya dah dekat ruangan komen. Okey, dekat situ nanti dia akan keluar Q&A. Kita boleh tanya soalan ya. Kita boleh tanya soalan. Boleh tanya soalan. Seperti contoh. Okey, ada tak orang nak tanya soalan? Okey, slide.app.go.gl/7dbdt. Okey, ada soalan daripada nampak saya boleh paparkan soalan eh. Wong posting. Okey, daripada Wong posting. Bagi image ada cara remove background. Okey, dalam Google Slide dia tak ada butang function untuk remove background. Dia cuma ada dalam PowerPoint saja. Sebab dia dalam bentuk online. Jadi fungsi-fungsi tu dia terhad. Okey, kita tanya boleh play video dalam video slide kalau buat offline. Okay, kalau offline dah tentu tak boleh play video. Kalau offline tak boleh play video. Itu kelemahan dia. Melainkan kalau video tu video yang kita upload daripada daripada dokumen. Tu boleh. Video yang kita upload daripada dokumen tu boleh. Okey. Link ni banyak. Okey, tengok soalan daripada Tan Li Kun. Link ni banyak. Dari mana? Okey, link ni bila kita yang presenter tu, pembentang tu,
dia ketik pada butang Q&A tu, dia akan keluar dekat paparan presenter tu, paparan untuk present, paparan untuk start sesi Q&A. Sesi Q&A. So sesi Q&A tu dia akan keluar. Kita boleh present, kita boleh on, kita boleh off. Okey, saya boleh control kat sini ya. Okey, Q&A kena ada internet ke? Okey, Sam. Cikgu Sam Surya binti Ebony. Okey, kawan saya ni. Okey, kita wow, bestnya. Okey. Cikgu Anonymous. Okey, tanpa nama. Assalam, kalau buat Q&A kena ada internet ke? Kena ada internet. Sebab kita masuk link tu dah tentu kena ada internet. Sebab kita guna Google Slide. Google Slide tu pun perlu ada internet. Cuma kelebihannya kalau kita gunakan laptop kita sendiri, kita boleh set sebagai offline. Jadi kita dah buat slide siap, kita boleh present secara offline. Tapi untuk Q&A perlu ada talian internet. Dia lah, sorry tak, macam mana dia nak kita presenter nak nampak soalan tu. Cikgu Hasmah binti Halil. Okey, boleh share bagaimana cara nak buat suasana mengajar cikgu di tengah-tengah. Bagaimana nak buat suasana mengajar cikgu ada di tengah-tengah tu. Di tengah-tengah macam mana tu? Tengah-tengah tu. Okey, tengah-tengah tu. Okey, mungkin dia nak share sesama mengajar. Okey, contohnya baru-baru ni. Tahun lepas waktu pandemik tu. Okey, saya dah buat kelas Google Meet dengan student saya. Sejam saya bentangkan Google Slide. Dan dalam slide tu, saya dah buat sesi Q&A. Maksudnya, sesi Q&A ni murid ini bertanya soalan lah. Dia tanya soalan. Tapi biasalah, bila murid-murid ni tanya soalan, kita jarang nak tanya soalan. Sebenarnya kita tanya soalan, kita jawab. Kita tanya soalan, kita jawab. Tapi dia boleh respon dekat Q&A tu kalau kita nak ni. Okay, Q&A sesuai kalau kita bagi present pada audien dalam dewan. Audien dalam dewan. Kadang-kadang audien ni, dia malu nak tanya soalan, angkat tangan. Jadi kita boleh gunakan sesi Q&A ni. Okey, nak buat Q&A ni perlu ada letak extension apa-apa tak? Okey, tak perlu ada extension. Dia memang dah ada dalam Google Slide. Dah memang dah ada. Tak perlu ada extension lah. Memang tak ada dalam Google Slide ni. Okey. Banyak ilmu hari ni. Okey, best. Okey, baik. Macam mana nak buat link Q&A ni? Okey, macam mana nak buat link Q&A ni? Okey, saya ulang lagi sekali ya. Okay, saya tutup balik Q&A ni. Okey, saya patah balik. Saya nak buat link Q&A. Okey, saya share screen dulu. Saya share screen. Okey, saya share screen balik. Okey, share screen. Ambil entire screen lah. Entire screen. Okey. Okey. Waktu kita buat presentation, dia syaratnya yang pertama mesti dalam keadaan present ataupun keadaan present lah. Dalam keadaan present view. Okey, kita bawa, kita gerakkan mouse kita dekat sebelah kiri bawah tu dia akan keluar titik tiga. Okey, titik tiga tu dekat more tu dia ada butang Q&A. Dia ada butang Q&A. Q&A, siapa nak download PDF boleh. Nak download boleh. Nak print boleh. Nak keyboard shortcut boleh. Okey, kita ada butang Q&A. Kita ketik saja butang Q&A ni. Okey, dia akan keluar di. Okey. Nampak tak? Saya boleh keluar link kat sini. Kita boleh nampak link kat sini. Okey, kita boleh present. Atau kita boleh hide. Nampak? Kita klik butang present. Dia akan present. Ketik butang hide, dia akan hide. Nampak tak? Maksudnya ada soalan tanya. So kita nampak ni, oh ada soalan kat sini. Okey, kita present dia soalan. Ketik butang present. Oh, ni soalannya. Ni soalan dia. Okey, ni soalan, contoh soalan. Okey. Nak hide? Hide. Kita hide lah. Hide dia keluar balik slide kita. Okey. Nak on off? Off? Tak adalah link. Kalau kita nak on kan sesi PNA, dia akan keluar link kat atas. Kalau kita off kan, tak ada sesi Q&A, tak ada sesi soal jawab. On, ada, off, tak ada. Okey, jadi saya padam ada sesi Q&A ni. Okey, nampak tak ada keluar kat atas ni ya? Maksudnya kita tengah on. Okey, tengah on. Okey, kemudian sesi yang ni, seperti yang last tadi kita masa dah nak habis, ada lagi 6 minit. Okey, sambil-sambil tu. Okey, untuk sharing slide, nanti kita dapat slide. Ini yang panjang. Slide tu kita boleh sharing dekat kawan. Sama ada kita nak sharing, make a copy. Okey, kita nampak tak ada link yang paling panjang tu ada slash kat ujung tu ada butang edit. Ada butang edit tu. Okey, padam edit tu ganti dengan copy.
So dia akan keluar kat situ, make a copy slide. Maksudnya kita dapatkan make a copy. Kalau kita nak present, nak present, present pula. Nak present, okay, kita padam edit ni dan sidangnya dengan present. So step tu kalau dia dalam bentuk paparan present. Kita nak klik PDF. Kita padam ni, kita dan kita nak export PDF. Nak preview, edit ni dan sidang dengan perkataan preview. So dia akan keluar perkataan preview kat sini. Okey. Okey, setakat ini saja perkongsian saya. Sebenarnya ada banyak lagi tips-tips yang menarik dalam Google Slide ni. Kita boleh buat quiz secara online. Kita boleh buat sesi soal jawab menggunakan add-on-add-on yang ada dalam Google Slide ya. Ada banyak. Okey, tak apalah. Kita masuk terus kepada. Okey, saya tutup kita share screen lagi sekali. Saya share screen. Saya ambil window saja. Okey, untuk sesi yang terakhir ni, sesi yang ditunggu-tunggu. Sesi sijil. Sijil lah, sesi sijil. Okey, nanti kita punya kita akan share kan dekat ruangan komen dekat ruangan komen link sijil. Tuan-tuan boleh isi sijil ada link sijil kat ruangan komen tu. Okey. Link sijil dan ada passcode dia kat sini ada passcode. Passcode dia okey tu ATAC07GIS kod sijil dia kod sijil ATAC07GIS. Okey, tuan-tuan boleh isi sijil boleh isi sijil tu. Okey, sebenarnya saya serahkan kepada moderator saya, Cik Karti Yayani. Okey, silakan moderator. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Muhammad Firdaus bin Muhammad Jamal atas perkongsian bertajuk Jom Kuasai Google Slides Macam Pro. Nampaknya memang ramai sungguh yang berminat dan tertarik sangat dengan perkongsian Cikgu sebentar tadi. Memang meriah betul ruangan komen sebentar tadi ya Cikgu. Jadi, saya ingatkan sekali lagi kepada para penonton untuk menekan butang subscribe pada YouTube channel Cikgu Muhammad Firdaus bagi mengikuti perkongsian yang lebih bermanfaat pada masa yang sama pada masa yang akan datang oleh Cikgu Muhammad Firdaus di platform ini. Berikut dikongsikan paskod bagi link e-sijil. Cepat-cepat isi ya. Pengisian borang bagi e-sijil penyertaan hanya dibuka dalam tempoh 2 jam sahaja sebaik saja bengkel selesai. Semasa mengisi sijil, pastikan nama penuh ditulis dengan huruf besar. Pastikan juga alamat email diisi dengan tepat bagi membolehkan sijil dapat dihantar ke alamat yang betul. Dan untuk maklumat peserta sekalian, e-sijil ini boleh terus diambil dari dashboard sijil GEG APEC Connect 5.0 selepas 14 hari. Pautan kepada dashboard e-sijil akan diedarkan melalui grup Telegram GEG APEC Webinar. Baiklah, demikian tadi perkongsian sangat menarik oleh Cikgu Muhammad Firdaus. Saya sendiri pun rasa seronok ikuti perkongsian Cikgu. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Muhammad Firdaus. Baiklah, maka dengan itu, berakhirlah sesi ketujuh yang bertajuk Jom Kuasai Google Slides Macam Pro yang telah disampaikan oleh Cikgu Muhammad Firdaus bin Muhammad Jamal. Jangan ke mana-mana ya kerana GEG APEC menyediakan 28 sesi yang akan berlangsung bermula hari Jumaat 7 Januari hingga Ahad 9 Januari. Jangan lupa hashtag kita, hashtag GEG APEC. Sehingga bertemu lagi dan kekal berhubung. Sekian, terima kasih. Okey, patutnya salah. Ada Elias kat belakang. Elias, patutnya ada Elias kat belakang. Okey. Ada Elias kat belakang. Okey.